Bagaimana? Oi, jom kita pergi Victoria Bridge lah. Dua motor eh. Belang dengan RS. Ya, aku tak ada motor. So pinjam orang, tumpang je. Roma bawa laju. Meh, bawa laju gila. Orang belakang terkejut. Baisuku bawa slow je, okey je. Demo bawa laju ke? Aduh. Tengok tengok belang ni. Macam bawa drag tu. Orang belakang mengikut, koma bawa laju. Laju ya. Alun kat belakang kan, rasa macam woi. Pasal angkat kat belakang tu. Hei, mula-mula lagi. Lagi 32 km. 32? Okey. Alright, kita dah sampai dekat Victoria Bridge dekat Kuala Kangsar. Alright, jom. Eh, helmet, biar. Nak ni nak bawa ke macam? Biar. Tak bawa. Tak bawa. Alright. Ini buat kita klik ni dulu. Ada dalam. Ah, sini ada sini. Oh, lampu ni kan. Dia sekali dengan wire ke pasang macam ni je. Oh, nice ah. Sekali dengan tinder jadi ada pancit juga. Oh, ada sini juga ah. Ada dua, sini dengan sini. Ha, kalau dalam dua. Oh, dahsyat. Oh, tapi jauh ke tempat ni, ingat setengah jam ke? Jauh. Berapa ke? Dekat sejam lebih ke? Sejam, nah, sejam lah. Wih, lagi dahsyat. Bawa basikal naik atas. Sini boleh ke? Boleh bawa ke? Serius? Rasanya macam ada lubang-lubang. Oh, ramai geng-geng basikal ni. Mi, siapa yang set cantik tu boleh tangkap gambar? Boleh. Dia sedap kalau kita guna yang ada apa? Portrait tu. Orang belakang tak boleh nampak. Itulah angangnya. Ni. Tak. Tadi. Oh, tak apa, boleh, boleh. Oh, nice. Oh, demo bergambar. Kita jalan dulu dekat bahagian tepi. Kita pergi jauh sikit yang tak ada orang. So, bolehlah tangkap gambar. Kampung Seberang Karai. Oh, ini first time oh pergi Victoria Bridge Kuala Kangsar. Oh, ini smart. Hello. Wih, bahaya. Sekali yang set jatuh. Jauh sangat. Oh. Oh,
motor pun boleh naik juga. Kita pergi depan sikit. Kita pergi hujung lah, hujung. Lepas sikit. Tapi jaga handset lah. Awak tadi rasa okey ke? Tengok bawah ke apa? Berdebor lah. Boleh berdebor ni. Depan ni okey kalau kita tangkap ni lah. Guna portrait. Orang belakang tak nampak. Oh gila, gayat-gayat. Serius gayat. Boleh kot. Uish, ya Allah. Oh lama. Ya Allah. Menggeletor lagi. Boleh lah tangkap dia. Okay, sebab cameraman. Oh, cameraman handsome. Macam ni tau, boleh nampak macam motor je. Maksudnya, kepala dia kat sini? Haa, sini. Haa, boleh? Kan? Okay, okay, soon dulu. Macam helmet, bagi helmet. Bagilah helmet, dua-dua sekali. Tak boleh letak sini lah, bawah. Alright. Makan laksa sekali dengan empat motor eh. Empat motor lima orang. Dekat syurga makanan dekat Kuala Kangsar. Ada laksa, ada cendol. Mana belah ni? Okay. Ooh. Alright, settle. Alright. Dapat makanan tu boleh lupa. Lupa diri. So sekarang, tadi kita orang makan kat sana. Bahagian ini orang kata lembah dekat Kuala Kangsar. Sekarang nak masuk dalam pasar dia. Ada Syukri ni. Gelvi 7-0 ke lah. Dengar daripada WhatsApp kan. Orang WhatsApp tu kan. Oi, dengar tu. Oh ya. Dengar 7-0. Alamak. Wah, masih ubu dia. Oh, tu untuk apa tu? Is it? More fitness, nak klik-klik macam mana. Oh, macam ni kan. Tukar, macam tu. Oh, dah syat. Itu duduk sini pula lah. Oh, nice kot.
bila. Kau signal tepi-tepi tak? Mana? Yang tadi apa? Hazel kan? Haa, tadi Hazel. Haa, ya. Tunggu, tunggu sekejap. Dan pengawas sekejap. Tunjuk tu kat Shell depan. Haa, okey. Boleh? Haa, boleh.